Assalamualaikum everyone. Hari ini saya nak share cara-cara saya buat a planter box dekat celah these two walls. Pokok Calathea lutea ni saya tanam awal tahun ini dan dia tak besar-besar. Jadi saya suspek tanah dekat sini tak berapa elok dan banyak batu. Jadi alang-alang saya ada lebih brick, simen, pasir dan cat dari a few outdoor projects over the years. Saya akan bagi penghabis all those things untuk buat this planter box. First step, saya minta tolong Aizat gali keluar dua-dua pokok Calathea ni dulu. Bila nak transplant pokok macam ni selalu scary sikit sebab ada kemungkinan pokok tu shock dan mati. Jadi make sure gali jauh sikit dari the base untuk elak cangkul akar pokok tu. For now, kami letak je Calathea ni dalam pot sampailah planter box ni siap. Lepas tu, Aizat gali macam longkang cetek macam tu untuk senangkan saya ikat bata bagi level nanti. Untuk simen mortar nak ikat bata, saya buat a 3-to-1 ratio punya mix. Jadi, 3 part pasir, 1 part simen. Lepas tu, tambah air sikit-sikit. Gaul sampai sebati. Dekat sini, penting untuk tambah air sikit-sikit sebab kalau tak, sampai kesudah duk tambah simen dengan pasir bagi tekstur elok. Ini hanyalah kali kedua saya ikat bata. First time dulu masa nak buat the perimeter untuk brick paver kami dekat belakang rumah. Mortar ni tak boleh cair sangat dengan tak boleh pekat sangat. Kalau pekat, susah nak spread dan kalau cair sangat, mortar ni tak boleh nak tampung berat bata. Buat takat konsistensi pancake batter. Bila kita sudip tu, dia masih hold the shape tapi nampak basah. Untuk the first row of bricks, saya letak dulu mortar dalam longkang cetek tu dan letak banyak-banyak. Lepas tu, saya apply mortar alik tepi bata. Lepas tu baru place it on the mortar yang saya letak dalam longkang cetek tu. Bila mortar alik bawah tu banyak, senang sikit nak ketuk bata tu sampai level. This part macam forgiving sikit. Kalau first layer bata tu tak berapa nak level, kita boleh adjust lagi dekat layer atas. Jadi saya ulang jadi step sampai 4 layer since nak tinggi ni je untuk the planter box. This part saya ambil masa dalam sejam je kot. Ini pun lama sebab saya buat small batches of the mortar, jadi kena buat banyak kali. Kalau korang nak buat brick wall yang tinggi, kena look into cara nak reinforce dinding tu juga, okay? Kalau buat rendah macam ni je, tak perlu reinforcement. Lepas saya dah settle ikat semua bata, saya biar dalam 24 jam macam tu, baru saya apply cement render. Untuk simen render, saya beli ikut kilo sebab tak nak ada leftover yang nak kena simpan. That's the pro kalau beli ikut kilo, tapi the con jadi mahal sikit dari beli bag 25 kilo terus. Saya beli simen render ni dekat Shopee, jadi kena bayar shipping lagi. Korang boleh check out hardware store berdekatan kalau ada yang jual by the kilo juga. Simen render yang saya beli jenis 3-in-1, jadi kena tambah air sahaja. Simen render ni jenis kasar yang biasa orang guna untuk external walls. Kalau korang nak buat interior punya wall, boleh cari skim coat instead. Cara mix simen render ni sama je macam nak buat mortar, kena tambah air sikit-sikit sampailah dapat the right consistency. Kalau simen render ni cukup air, bila kita apply, senang nak bagi rata. Tapi dia tak meleleh dan masih hold its shape. Kalau tak cukup air, bila kita nak ratakan, render tu akan ikut sekali trowel tu. Ni first time juga saya nak render dinding, jadi it's a huge learning curve. Awal-awal tu macam saya buat crumb coat, macam nak frost a cake. And this first batch yang saya beli the render, saya beli 5 kg sahaja. And spoiler alert, tak cukup guys. Nak apply render dan bagi rata horizontally tu senang sikit, tapi yang nak apply vertically tu yang challenging. Tapi saya quickly realise yang kalau saya letak render tu dekat hujung the trowel, lepas tu start dari bawah ke atas, jauh lagi senang dari other methods. And at this stage juga saya realise yang kalau render tu cair, sangatlah susah to work with. Lepas the first 5 kg render yang saya beli tu, tak cukup pun nak cover semua bata. Jadi saya order lagi 4 kilo. Tak tahulah kenapa dengan this project, I tried to use as little as possible dan nak avoid as much waste as possible. Macam jadi challenge untuk buat this planter box dengan a minimal budget. Tapi if you know me, last-last akan dibuat juga sampai betul. Kalaulah memang korang beli simen render tu banyak, tak perlu pun buat 2-3 lapis macam ni dan boleh apply tebal dan level straight from the get-go. Dan this is my favourite trick of this project. Saya standby 1 baldi air dengan sponge
Senang nak mix mortar atau render this way. Tak payah ulang alik pergi pilih air dan memang perlu pakai pun sponge dengan air kalau nak gosok the render. Saya cuci the trowel dan guide kayu dalam baldi ni je, and because of that, the work area pun stays relatively dry. Okay, let's get back to it. Untuk trik nak bagi the top to level, boleh pakai guide kayu macam ni. Kalau ada yang panjang, better, boleh paku into place terus. Tapi saya ada had kecil macam ni je, jadi saya move it as I go. Saya cuci juga kayu tu setiap kali alih supaya render tu tak lekat dekat kayu tu. Saya position the guide dalam 1 cm macam tu je dari the top of the bricks. Pakai trowel kecil untuk letak render tu dulu, baru pakai trowel 4 segi ni untuk ratakan. Guide ni korang boleh pasang on both side, depan belakang, kalau korang rasa susah nak control the trowel nak bagi level. Lepas tu, biar je render tu kering untuk sejam or so. Tapi jangan bagi kering dan keras habis. Kena tunggu render tu kering sampai dah senang nak bentukkan the edges. Saya basahkan the trowel dan press down sampai dapat a clean edge. Lepas saya buat the top tu, saya tinggal 2 kilo je render. Jadi naik malas nak beli render tu untuk kali ketiga. Jadi saya isi je between the top dengan the vertical part tu dan blend as well as I could. Yang alik depan ni tak sempat nak levelkan betul-betul, jadi dia wavy sikit. Dari nak order render tu kali ketiga, saya ingat tak apalah, kita cuba je cat. Manalah tahu tak obvious sangat. Rupa-rupanya, sangat obvious guys. Jadi, saya pun belilah 4 kilo render lagi nak bagi rata alik depan. Kalaulah saya beli je terus satu bag yang 25 kilo tu, takkanlah jadi macam ni. Tapi tak apa, korang boleh learn through my mistakes. Saya cuci dulu the surface sebab ada banyak tanah melekat since lately ni. Banyak pula hujan dekat area rumah kami ni. Once dah kering, baru saya apply another layer of render. Sama macam saya buat the top, saya letak guide kayu alik atas pula around 1 cm away from the bricks dan apply the render tebal-tebal. Saya isi juga mana-mana area yang ada gap dan tak rata in this stage. Saya ratakan dan cuci render yang berlebihan dekat atas dan now boleh biar sampai render tu kering sikit dalam 30 minutes to an hour. Now boleh take a sponge, rendam sikit dalam air tapi squeeze out the excess dan gosok permukaan render tu gently. Saya gosok sampai hilang the trowel lines. And itu cara saya dapat a smooth finish untuk the vertical part of the planter box. Bila render tu dah kering dan keras, boleh dah cat seperti biasa. Saya masih ada some leftover wall sealer dari this DIY project, jadi saya apply the sealer dulu before cat. Wall sealer ni memang formulated untuk dinding lembap dan sesuai untuk indoor dan outdoor application. Jadi saya habiskan je wall sealer tu for this planter. Lepas the wall sealer dah kering, saya cat pakai an outdoor paint seperti biasa. Banyak lagi cara lain yang korang boleh explore untuk get a better finishing, macam the corner bead untuk crisp edges dan kayu plaster untuk get a smooth finish. Tapi for this project memang saya nak pakai apa yang ada around the house sahaja. And guess what? Modal saya for this hanyalah for the cement render which was less than RM50. Everything else yang korang nampak saya pakai in this video, semua saki-baki dari previous projects. Kalau beli cement render tu dekat kedai memang lagi jimat, tapi for this project saya pakai dalam 13 kilo render dan saya tak ada any leftovers. Alhamdulillah, saya dapat habiskan cement dari projek 2 tahun lepas, bricks pun tinggal a handful sahaja. And that's all from me today. Untuk all the supplies, saya share the links dalam my description. Thanks for watching everyone. Till next time.